الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنته لا يوم الدين Amma ba'du ba Yang dihormati Tuan Imam Masjid Sayyidina Umar bin Khattab Serta semua Orang Rusia yang terkuasa Masjid Muslimin dan Muslimat Para Jemaah Para pencinta ilmu sekalian Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Alhamdulillah Syukur kita kepada Allah Azza wa Jalla Kerana pada hari ini sudah masuk 12 Syaban 1444 bersamaan dengan 5 hari bulan 3, 23 kita dapat bersama dalam majlis ilmu membincangkan tentang bulan syaban persiapan kepada ramadhan tak ada dah lepas pada syaban ni dia mari ramadhan dah dia terundur ke belakang ke rajab jadi untuk bicara ambang Ramadan tahun ni ana ambil sebuah kitab nama dia Mukhtasar Lataiful Ma'arif Mukhtasar Lataiful Ma'arif Faslun khasun biwazaif syahri syaban Suatu pasal yang membincangkan tentang bulan syaban Jadi kita nak dengar bulan syaban tu cerita apa Maka bulan syaban ni sebab apa nama dia Syaban? Kalau ada orang tanya, dia kata kenapa bulan Syaban tu nama Syaban? Kita nak kata berapa? Jawab dia, oh sebab nama dia. Habis, susah ada jawab Dah dia nama bulan Syaban, kita nak kata apa lagi Syaban? Nah, itu jawab pakai kerah kepala dah mulai lagi. Jawapan secara ilmiahnya ada ada nama dia. Kata Al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu taala, summiya Syaban dinamakan bulan Syaban li ha, tasya'u bihim fi talabil jadi orang ni bila biasanya bulan Ramadan ni panas. Bila mari bulan Syaban dia akan kumpul air. Kumpul puai dulu ambil air banyak-banyak untuk persiapan Ramadan. Satu-satu satu nama. Au fil ataupun manusia bertebaran pergi menyerang orang. Ha, kita tak boleh dalam ni Seri-seri orang tak main ni Sebabnya bulan rajab Bulan rajab nama dia bulan haram Bulan rajab nama boleh apa? Bulan haram Jadi tak boleh perang Tak boleh berperang Tidak dibenarkan berperang pada bulan rajab Jadi mari bila bulan syaban Habis tempoh larangnya Pakat seri Mana hak dia balas bulan tu Orang panggil duduk terbuku dalam hati Tak boleh buat apa Bila mari syaban Serang itu nama dia Syaban. Uh, ini dia kata itu kata man satu siapa kata Imam Ibn Hajar rahimahullahu taala jadi dalam bulan Syaban ni bulan ni banyak kelebihan dia di antara kelebihan yang sahih dengan kelebihan yang direka-reka oleh oleh orang yang jadi kita akan cerita kelebihan yang sahih yang reka-reka tu kita akan nyatakan bahawa itu satu rekaan tak kira lah walaupun reka-reka tu kadang-kadang di meja penceramah penceramah mari dia tak dia tak semak hadis-hadis yang dia baca maka timbullah benda-benda yang pelik maka al imam imam Ahmad rahimahullahu taala imam ahlus sunnah nama dia imam Ahmad dan juga imam an-nasai seorang imam hadis yang enam meriwayatkan sebuah hadis daripada Usamah bin Zaid kena ada Usamah bin Zaid ni siapa kalau orang cerita gitu Usamah bin Zaid siapa dia Usamah Siapa dia boleh jawab oleh ni kita beri hadiah. Hadiah betul. Apa dia? Siapa dia Usamah bin Zaid? Usamah bin Zaid ini anak kepada Zaid bin Harizah. Maknanya Zaid hasan anak angkat Nabi. Usamah ni cucu angkat Nabi yang dia sayang macam cucu dia sendiri. Nah, itu dia panggil Usamah bin Zaid. Kata Usamah, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi ayyam. Nabi ni ada kala dia puasa satu masa macam tak buka doh. Hari ni puasa, esok puasa berpanjang dengan puasa. Wayuftirul ayam. Ada kalanya dia buka puasa, dia tak puasa, puasa sunat ni. Macam Nabi ni tak puasa. Dia tengok keadaan. Dia tidak dia tengok keadaan. Mana kalau hari Nabi kita sibuk dengan peperangan, dia tak puasa. Mana boleh pergi nak puasa, tak larat. Kemudian kalau ada dia ada kelapangan, dia akan puasa. Itu gaya hidup Nabi SAW. Nabi SAW. Maka uh, Kecuali dua hari Dua hari Nabi kita akan puasa sentiasa Dia itulah hari Isnin dengan hari Khamis Sibuk tak sibuk dia puasa Walam yakum yasumu minas syuhur Ma yasum min syaban Nabi kita ni banyak puasa sunat dia pada bulan syaban nah, Ini Puasa sunat dia puasa pada bulan syaban Uh, Usamah tanya dengan dia. Orang sahabat-sahabat Nabi ni kalau dia rasa tengok dia benda pelik dia akan tanya selalu soalan. Kita kena belajar dengan sahabat ni. Kalau ada benda pelik orang ngajak kena tanya. Ni dak dia tak tanya pasal dia gigit ulah diri kedai kopi. Ha tu jadi huru hara tu. Nah, waktu tu Syekh ada sini tak tanya. Waktu orang tak ada dia duk mengulah pula. Ha jadi. Syekh tu kata begini, kok lah orang tak kata jadi kata. Itu bahaya tu nama dia. Jadi dia kata Rasulullah, saya perhatikan Rasulullah ni ada waktu Rasulullah puasa sunat siapa tak buka-buka ada waktu Nabi kita puasa tak puasa macam tak nak puasa dah kecuali dua hari ni Nabi kita kekalkan puasa Nabi tanya ayu yaumin hari apa tu sama qultu yaumul isnin wa yaumul khamis hari isnin hari khamis Nabi akan puasa dia sibuk dia puasa apa sebab ha, Baru kita tahu hari ni ramai ni, ahli-ahli masjid kita ni Puasa sunat hari isni Dengan hari Khamis puasa ke tidak? Puasa tiga puasa ha, Betul dah jawab dia tu Nah, ha, Kita tak senafi Benda berlaku, berlaku Tapi ada orang puasa, ada orang tak puasa Setengah setengah itu pakcik-pakcik kita ni, tok ayuh kita ni anak duk perhati tengok orang pondok ke orang tak pondok ke dia istiqamah hari Senin Khamis tanya dia tak letih ke? Dia kata kalau tak puasa tu pasal letih. Ha, itu dia nafsu dia dah dah terdidik dengan lagu tu. Ha, kita ni nak siapa perekat tu tu kena usaha dulu. Ha. Kenabi kena, kata apa? Zanika yauman hari Isnin dengan hari Khamis ni tu'radu fihi mal a'malu ala rabbil alamin. Hari Isnin dengan hari Khamis ni hari malaikat hantar laporan kepada Allah Azza wa Jalla dalam seminggu dua kali dihantar. Mana jadi wa uhibbu an yu'rada 'amali wa ana saim. Nabi sa kata, aku nak waktu laporan rekod aku naik pada Allah Taala tu, malaikat tulis dia sedang berpuasa. Sebab malaikat ni dia turun dua kali. Malaikat hok jaga kita ni, hok jaga amalan rekod kita ni dua kali sehari dia pakai dua shift. Hok tengah hari dia turun pagi, subuh. Hok subuh naik ke langit. Jaga kita siapa kau asal? Waktu asar mari pula hak malam turun, hak tengah hari naik. Jadi Nabi kata aku nak waktu malaikat naik tu rekod aku nya saim dia sedang berpuasa. Karena itu jangan lupa. Semaya subuh, jemaah kena ada. Semaya asar kena ada. Semaya lain kena ada juga. <laughs> Tapi dua ni besar pahala dia sebab waktu tu waktu laporan rekod kita naknya waktu kalau tak puasa pun sekurang-kurangnya malaikat buat naik laporan tu duk mana dia ni duk di masjid berasa kemah kata duk laporan kita kemah duk mana ni waktu mau tadi hai duk tolak tu dua botol ha apa ha, nak mai tolak tu dua botol ni ada lagi ya? kapo kita mai tu dua botol tak ada, tak ada. Jangan, jarang, dah jaga-jaga deh. tapi jangan waktu mai lah waktu lain ha selo-selo tak apa tak. Itu dia panggil kita nak rekod kita naik wa ana saim kata Nabi sallallahu ketika aku sedang berpuasa. Qultu Usamah tanya pula. Ini faedah. Faedah ni bertanya ni penting dalam bab ilmu ni. Tak faham tanya. Tanya tak faham ulas diri punah. Qultu walam araka tasumu min ash-shuhuri ma sya'ban. Kami kami tak tengok Rasulullah sallallahu berpuasa pada mana-mana bulan puasa sunat seperti Nabi kita puasa pada bulan Syaban banyak dia puasa pada bulan Syaban sehingga kan Aisyah radhiyallahu anha isteri dia dia kata aku qada puasa Ramadan aku tahun lepas pada bulan Syaban oi Aisyah menangguh-nangguh kan puasa. dia kata, dia bukan kata dia limakan nanti Rasulullah manakala Rasulullah ada rumah dia tak puasa sebab itulah isteri kalau nak puasa sunat, kalau suami ada di rumah, kena minta izin dulu. Ha, minta minta izin. Abang, saya nak puasa esok boleh? Kalau suami dia kata, is, dibenarkan, puasa. Kalau dia kata, ah, jangan puasa esok, aku tak pergi mana? Ha, tak boleh. Ha, hanya mari duduk kacau orang okay, puasa. Dia setel ni waktu tak boleh tu lah, jadi jad, je. Nah. Oh, waktu lain, tak cara-cara pun. Ha, masalah dia. Ha, waktu pergi Mekah Allah Allah Di Mekah ni kita ni macam guru Guru disiplin sebeli dengan setengah ni Mata-mata dia mari ketuk itu bini dia Dia kata tu ayah, cari berapa kak? Bini dia kata ustaz dia ni dua minggu Tak tidur kali ni kita masa dua Mari Mekah ni cari semua dia katanya Okey apa bila, bila dia tersekak ha, Jadi macam Sebab tu tak boleh Tak boleh orang puasa sunat Kau dengan apa? Dengan izin suami dia jadi Aisyah kata, oleh kerana Nabi banyak puasa pada bulan Syaban, aku qada pada masa tu. Jadi sambil-sambil dengar cerita Aisyah pun kena balik tanya rumah tu. Balik tanya isteri, tanya anak, cucu, menantu, mu ni puasa hak tahun lepas qada ke lagi? Gaji tanya ke menantu, cucu, anak? Tak ada tanya. Kena tanya malam ni. Kali kata tak puasa lagi apa? Nah, esok hari hari Senin. kita puasa sekali dengan dia. Kita pakai bangun sahur malam ni. Nah, baru orang panggil suami prihatin. Ni jangan anda beli nasi belahok ya bini dah. Bini tangi bini nak puasa sunat, amun puasa qada lah kita kena bersama. Tak usah kata isteri, kalau anak kita pun, anak-anak kita yang nak puasa sunat ni, yang nak puasa kota ni. Tolong lah puasa sekali dengan dia. Baru semangat budak-budak nak bangun, nak bangun sahur, ayah nak bangun juga. Nah, atuk bangun juga, ini tanggungjawab. Jadi kata di Usamah saya tengok Rasulullah SAW banyak berpuasa pada bulan Syaban kenapa? Ha, ni sedap Qal, kata Nabi SAW zaka syahrun yaghfulun nasu anhu baina rajabin wa ramadhan Nabi kata itu bulan orang terlupa kepada dia sebab bulan rajab bulan haram pakat waktu ibadat bila mari bulan syaban tak ada larangan peperangan orang lara le leka Rali, bila mari Ramadan, orang besar balik. Jadi biasalah hok duduk hok duduk di antara hok kebesaran dua ni, orang terlupa ke dia situ. Nah, Nabi kata, ya nas, waktu manusia terlupa. Wa huwa syahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin. Ini bulan ini, bulan ni lah, bulan yang malaikat akan angkat laporan rekod setahun amal kita kepada Allah Azza wa Jalla. Wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'ib. Jadi kata Nabi, sallallahu aku suka ketika rekod laporan amal aku diangkat sedang aku berpuasa. Jadi di sini hadis ini sahih. sahahu jam'un um min al-min kal munziri wa ibn hajar wa ghairuhum jadi para ulama mengatakan halal hadis ini ada beberapa perkara iaitulah nabi kita sallallahu alaihi wasallam no laporan rekod kita naik kepada Allah Taala ketika kita sedang berpuasa. Mana laporan yang dia kita orang yang bagi malaikat bagi laporan itu biar kita dalam beribadat. Ha nah, jangan kata uh, nyata tengah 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 lara tengah leka benak kita. Malu pada Allah Azza wajalla Satu. Yang kedua, kita kena hidupkan ibadat ini waktu orang lupa. Kita kena banyak hidupkan ibadat waktu bila? Waktu orang lupa. Bila waktu orang lupa? Pagi, waktu orang lupa. Karena itu Nabi SAW menamakan salatul duha, salat duha, nama dia salatul awabin. Solat orang baik-baik Kita nak jadi orang baik ke tidak? Nak jadi orang banyak kembali kepada Allah Ta'ala ke tidak? Maya duha ke kan tak? Tak apa dengar eh? Masa nak tadi dengar Tanya-tanya semaya senyak Hai dia kata ustaz kita dalam bab ibadat ni tak boleh cerita ke orang. Nah, takut riak. Kalau takut riak jangan jawab. Kalau kita bimbangnya takut tak ada. Nah, ha, kalau bimbangnya takut, takut tak ada. Hei, nak jawab aku tak ada. Tak ha, kena ada. Satu lagi waktu orang lupa kepada Allah Ta'ala, waktu akhir malam. Ha, sebab itulah solat tahajud ni, akhir malam ni di antara solat yang afdal, sebab jarang orang boleh bangun, kecuali orang yang betul-betul ingat kepada Allah Azza wa Jalla. Tak bangun. Kalau bangun pun pukul 3 pagi pun musim. Nah, ha, mesti bangun. Oh, pokok dua setengah, pokok celak mata. Mana? Hmm, cari skrim besar dia panggil. Ha. ini masalah kita ni. Skrim besar cari, bukan Ya betul betulnya, waktu tu waktu orang lupa. Maka Nabi SAW nak kita hidupkan di saat itu. Jadi hadis ni para jemaah sekalian. Menunjukkan bahawa puasa cara puasa Nabi sallallahu alaihi wasallam ada waktunya Nabi kita berpuasa banyak pada satu bulan ada waktu Nabi kita tak berpuasa sunat pada bulan itu tapi bila mari bulan Syaban dia akan puasa sunat sehingga kan Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha mengatakan aku boleh qadha puasa puasa-puasa Ramadan aku tahu lepas bila pada bulan Syaban jadi hari ini insyaAllah para jemaah sekalian kita kena bertanggungjawab lah boleh ke tak boleh ha? balik ni tanya belakang yang pertanya, pertama sekali kita kena tanya kita dulu takut ada hok hok lama-lama tak terkada kau kada belakang dah kada belakang dah Alhamdulillah kalau ada lagi, ni lah waktu nak kada jangan waktu kena seteruk tak boleh nak gerak dah baru cari berah nak bayar jangan. waktu tu waktu panggil waktu darurat jadi sekarang waktu kita sihat, waktu nak kita nak kerjasama, kita nak beri keprihatinan kita kepada isteri dan anak-anak, kita pakat bangun puasa, mereka qada, kita sunat. Boleh ke tak boleh? Insya-Allah. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam larang sahabat-sahabat daripada berpuasa secara berterusan. Puasa sepanjang tahun tak buka-buka. Nabi larang. Ini ada juga ni setengah setengah apa ni sebahagian masyarakat dia puasa daripada rajak lagi rajak Syaban Ramadan tiga boleh berturut-turut itu tidak ada riwayat bahawa nabi kita melakukan sedemikian ha, tapi eloknya kalau boleh dia panggil puasa Daud puasa Daud ni puasa sehari buka sehari itu boleh sebab kita ni banyak kerja lagi kita bukan nak hidup puasa saja ibadat saja kita nak pergi kerja nak pergi cari rezeki banyak tanggungjawab jadi kalau selalu puasa mungkin kita akan lemah tak tidak bermaya tak cukup tenaga maka kita tidak akan jadi kuat baik dalam hadis seorang sahabat nama dia Abdullah bin Amru Abdullah bin Amru ni dia puasa berterusan puasa sentiasa malam pun tak tidur mana dia duduk tahajud kalau kita dengar gitu kita rasa Oh, hebat eh? ah. Betul Oh, hebat ni sahabat ni boleh puasa terus. Boleh solat malam tak tidur-tidur. Nabi dengar, Nabi panggil. Ya Abdullah. Atasumun nahar wa taqumul Siang mu puasa, malam mu tak tidur tahajud. Qala na'am. Biar Faqala nabi sallallahu alaihi wasallam lakinni asum wa uftir. Nabi kata aku puasa dan aku buka puasa. Maknanya sehari aku puasa, sehari tak puasa. Wa usalli wa anam. Aku salat dan aku tidur pada waktu malam. Wa amasun nisa, aku juga duduk bersama dengan isteri. Faman raghiba an sunnati falaysa Siapa dia tak suka cara sunnah aku ini bukan daripada umat aku. Hadis ini akhrajahu bukhari wa Muslim. Jadi kata di para ulama pengkaji dia kata Islam ni agama yang sesuai dengan fitrah manusia Fitrah manusia Kita ada makan Waktu kita berehat, waktu kita puasa Kita ada waktu kita kerja, waktu kita rehat Ada waktu kita bersama isteri, waktu kita beribadat Jadi itu dia panggil fitrah manusia Kalau manusia keluar daripada fitrah Dia akan susah hidup dia Ni orang tu lah seorang paderi di Eropah, di barat Paderi besar Orang panggil aktivis Apa ni Kristian yang hebat masuk Islam Tak tengok dalam dalam internet Orang saya, saya dulu ni Bila dia masuk Islam dia kata sekarang baru aku jadi manusia biasa Baru jumpa orang perempuan Boleh kahwin boleh Kalau tidak susah hidup Benda Allah Ta'ala halalkan Dia pergi haram buat apa Hok haram pula jadi halal. Jadi masa. Maknanya manusia kalau lari daripada landasan yang di, yang disusul oleh Nabi SAW, dia tak akan jadi manusia biasa. Dia jadi luar biasa. Sebab tu lah buat LGBT tu panggil manusia luar biasa. Kena LGBT? Kena. ni kau sama jatah itulah. lah. LGBT. Ha, itu orang panggil orang luar biasa. Luar tapi. Mana kalau orang lain makan nasi, dia makan batu. Begitu yang barat muda. Untuk orang kapur boleh bahan ni LGBT ni mengapa kak Orang lain makan nasi dia makan batu Itu ha, LGBT nama dia Kan ada orang makan batu tak. Air batu pun orang tak makan minum hmm. Jadi ada tiga orang pemuda Mari siasat rumah Nabi SAW Boleh dia kata dia tengok Nabi kita ni Bengkok kaki sampai bengkok kaki berdiri Tiga orang ni buat Satu peristiharan Bahawa dia ni tak mau makan Tak saya makan daging ada kata Soga kata aku tak tidur atas tilam Anak tidur pakai tidur begitu ya Soga itu kata aku tak nak kahwin Nak beribadah Nabi tegur Nabi kata itu menyalahi Aku ada yang yang paling, paling takut pada Allah Ta'ala Orang yang paling warak Orang yang paling atkar aku Aku makan, aku puasa Aku salat, aku tidur Wa atazawajun nisa Aku kahwin dengan isteri Isteri Nabi bukannya seorang Berapa orang isteri Nabi? Berapa isteri Nabi? Eh? Sebelas ha, Tapi Sayyidah Khadijah mati awal Mekah Belum Nabi hijrah 3 tahun Kemudian Maimunah juga mati di Mekah Kubur dia 20 km ke arah jalan Madinah tu Kemudian orang lain dia, isteri dia 9 orang yang duduk di Madinah ha, Tapi bukan kerana nafsu semua tu dikawin kerana dakwah kerana kepentingan dakwah. Tak ada masalah lah tu. Yang pentingnya Nabi kata aku kawin mu Allah Taala bagi peluang suruh berkahwin tak mau kahwin Nabi kata faman raghiba an sunnati falaysa minni siapa tak mau ikut sunnah aku bukan cara aku tapi bukan makna ikut sunnah ni kena kahwin pak dok juga ni ada setengah orang ni beragah dia panggil beragah dia pun di kedai dia mari bisik ustaz kata berapa senyum molek tu dia kata kita ikut sunnah ingat kau baru sudah bayar tuha pagi sunnah berapa tu dia tu tunjuk bini. Bujang bomo le. Ai kata dia ni cari penyakit aku dia. Ikut sunnah apa kata bini pun jambu, tak oh, tahu aurat pokok Pok ni luto kita ikut sunnah. Tak boleh lah gitu. Nah, ikut sunnah ni kena tu tak aurat molek-molek tidak kata duduk. Jadi kita kata jangan menyalahgunakan sunnah lah. Nak kahwin-kahwin lah. Benda tu halal tidak jadi masalah. Saya selagi, selagi apa ni siapa pak orang boleh. Kalau kalau mampu silakan. Nanti tak ada jadi masalah apa. Tapi nak dakwa ini sunnah kita kata dak. Baiklah. Seorang sahabat nama dia Salman. Ha, Salman Al-Farisi ni seorang sahabat yang mengembara anak nukil kan kata-kata Imam Nawawi umur dia 250 tahun. Panjang umur 250 tahun. Logik tak logik wallahualam tapi logik itu besar. Sebab dia mengembara mari daripada Syam. Dia nak sapa ke Madinah ni, beberapa orang padri mati. Mana dia pergi rumah padri ni mengaji-mengaji. Padri tu mati. Nak mati dia kata aku tua dah, tak larat dah. Mungkin cari padri lain negeri lain pula. Dia pun pergi mengembara. Mati hok ni gi hok ni. Mati hok ni gi. Sehingga dia sampai ke Madinah. Sapa Madinah, dia jadi hamba kepada Yahudi di Madinah jadi hamba kepada Yahudi di Madinah bila jadi hamba dia tengok dalam kitab dia dia orang Kristian dia belajar Nasara Nasara dia tengok dalam kitab Injil Nabi akhir zaman Allah Ta'ala akan lahirkan munculkan dia di bumi yang banyak pokok tamar banyak pokok tamar dan dia panggil Ardun Sabiqah tanah dia tu berbatu-batu kerikil masih tak tahu ha, kalau kalau pergi belawak di Madinah pergi kebo-kebo tamar tu cuba tengok batu dia tu dia pun tengok ah sini sekali dia tunggu sehingga nabi sampai bila nabi SAW sampai dia pergi tengok betul masuk Islam lalu ha, jadi bila nabi masuk Islam nabi mempersaudarakan dia dia panggil Al-Ikha buat persaudaraan dengan orang Madinah nama dia Abu Darda Abu Darda ni seorang sahabat Abu Darda ni orang yang zuhud zuhud dia panggil zuhud ni maknanya orang tak percaya ke dunia lah. macam pak kita ni adanya orang zuhud-zuhud ni Maksud tak? zuhud sungguh tak tahu setengah orang ni kalau pakai baju serebeh tak gosok kata mana baju serebeh? Ah, zuhud <laughs> naik kereta tak pasal mana tak pasal kereta tu? zuhud Zuhu zuhu tanya orang mak ketik gue pinggir tak boh. Ha? Ha, kata pakai zuhu ni malah ni. Bahasa sini kaki malah bahasa ketik malah malah gosok baju. Dah. Zuhu ni maknanya apa nama zuhu? Zuhu ni maknanya tak ada dunia adalah hati dia. Dunia hanya di tangan dengan poket. Itu mana zuhu? Nah. Jadi bila dia gimak rumah abu darda, dia tengok umur darda, isteri, kawan, adik beradik dia ni, sebagai apakah? mana tak tidak kata pakar orang panggil pakar macam wanita yang ber ter, keterampilan lah sebeh orang kata kata sebeh ni mana tidak kata maka molek dia bertanya masa nuki apa awak ni awak ada suami awak ada suami kena pakar molek molek bawa suami nak tengok ni kok dia itu ada apa dok, sepuluh macam-macam kita ya? suami kelihatan kemeh gato bertukar kalau duduk dalam hutan tu Ah tak nak pergi kedai jangan juga. Hati suami tak dekat rumah tu tak tengok seronye dia. Baik duduk kedai kopi. Ah, ha, jadi macam tu. Jadi dia kata, eh, apa ni awak ni? Masak nuki, kenapa awak ni?" Qalat inna akhaka Abu Darda la hajata fid dunya. Dia kata saudara kamu Abu Darda tu dia tak berajak dah ke dunia ni. Dia zuhud. Oh. Ha. Bila Abu Darda balik, pemuda dak pakak akak makan eh. Tetamu mari adik-adik. Dia kira al tu macam adik-adik. Di awal Islam tu saya kalau mati boleh saka masa tu. Jadi lah dia masuk rumah macam adik-adik. Jadi dia pun angkat makan eh. Kul. Makan Salman. Salman kata, "Tu umur rumah makan dulu." Dia kata, "Aku puasa." Ma ana bi akul hatta ta'kul. Aku tak makan kalau mu tak makan. Ani ini kita kena ingat ni. Kalau orang mari rumah kita, tetamu mari rumah jauh-jauh, kita kena makan sekali dengan dia. Eh, makan, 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 makan. Tu aku mahu duduk tengok saja, tak makan kita. Ha, jadi salah protokol. Jadi adat kita ni bila tetamu ada rumah, kecuali hak puasa wajib tak kira lah tu, tak mari tamu mana pun. Hak puasa sunat ni, puasa sunat pula bukan hari hari besar, contohnya hari Arafah, hak pahala dua tahun, itu lainlah. Ha oh, ni kita kena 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 arah dia puasa pula. Mu puasa juga. Ha. Macam hari puasa biasa hari Senin Khamis contohnya ya. puasa makan. Sekarang ni musim ni musim banyak banyak apa ni. Banyak kenduri ni. Macam mana kalau kita puasa? Nak nak lo ni tak tiba sangat ni. ni boleh syawal esok. Nak puasa ni rumah terbuka. Akhir kali habis syawal ni ngan ni hari lagi, lagi puasa. Ha berlaku lagi tu. Bukan salah kita Kita nak puasa dah Jirai aja Orang ni aja Tak ada masalah Jadi kita pergi rumah dia Salah Kita kata kita puasa Kalau contoh dia kahwin anak ke kah, Kenduri walimah Kita kena hadir Tapi tak syarat makan Kita kata maaf saya puasa Kita doakan Barakallahu lakumah doa kepada dia Berkat kepada anak dia Bahkan apa dia sungguh benar ke Nah, sungguh benar, suruh makan juga kata dia ni kau ya dah ke poso. Kita siap dah leh kereta tu tak puas. Ha. Dia ambil selalu kata ni nak buat buat buka poso ni. Hak rumah buka poso juga dah. Boleh dua orang. Ha, tak menanak kita. itu cara dia. Selesai masalah. Tu rumah mau tak ada masalah. Hak dia marah tengok duk mengoh ni. Oh, oh kalau ada majlis apa-apa majlis kau pakak duk mengoh balik. tak boleh tu. Orang apa ajak makan sini, makan dalam kemah ni jangan bawa balik rumah. Awak balik tu dia panggil kena minta izin dengan tuan rumah dia. Tu. Boleh tak? Oh, rumah saya orang sakit. Dia teringi sangat nak makan ni. Hari ni gula sedap ni. Tak. Nak cari kambing tak jumpa-jumpa buah harga ni. Contohnya. Jadi kita kena kena minta izin baru boleh balik. Ah cakap, oh, oh ayah setengah masyarakat orang ni punggoh Allah tak kata tambah kita ni last macam boleh. Baik. Baik. Itu, adab it it ada. Jadi Salman radhiyallahu anhu bila dia tengok mutasi makan, ma'akul. Aku tak makan kecuali mu makan. Pasal Abu dadak makan juga Bismillah Makan bersama Siapa waktu itu malam Kita ini Ni tilam ni tidur Salman Aku nak ibadat Salman kata tak Tidur dulu Tidur Tidur sama-sama tidur Sapa setengah malam Pakat bangun tahajud Nampak betul Oh Tak puas hati Abu dadak tak puas hati Esok dia heret Salman Pergi rumah Nabi SAW Jumpa Rasulullah Jumpa Rasulullah Salallahu dia repot Ya Rasulullah ni Salman ni Kalau Rasulullah mempersedara ke buat adik-adik saya Dia buat masalah saya Saya puasa dia suruh makan Saya nak tahajud dia suruh tidur Jadi Salman apa cerita apa yang berlaku Kata Nabi SAW Sadaqa Salman Sebab Salman motivasi Salman kata Inna li nafsika alaika haqqa Diri kita ni ada tanggungjawab Tetamu mari ada tanggungjawab Keluarga ada tanggungjawab kalau mu ada isteri kena duduk dengan dia bukan jenis banyak bukan jenis buat kain buruk gitu tak boleh. Maka fa'ati kullazi haqqin haqqahu setiap orang itu kena bagi hak dia. Maka ketika itulah Nabi kata sadaqah Salman benar apa yang diucap oleh Salman. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam dia kata laqad usbi'a minal ilmi. Sakilat Salman ummuhu Salman ni memberatkan mak dia Allah Ta'ala dia telah kenyang dengan ilmu Maknanya apa yang dibuat oleh Salman itu, itu Bertepatan dengan sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Jadi kita ini kita nak belajar ni para jemaah sekalian Hadis As-Sadis Salman tadi Akhrajahu Al-Bukhari Hadis Usbiah itu Rawahu Al-Tabaran Demikianlah para jemaah sekalian uh, Bila kita belajar kesimpulan daripada hadis kita ni itulah demikianlah Nabi Salah mendidik sahabat-sahabat dia Supaya yang pertama sekali Kita tak boleh beribadat Sampai mereka uh, Abai tanggungjawab Abai tanggungjawab uh, Tak boleh Maka Nabi kita SAW kata Paling afdal Puasa kalau nak puasa sepanjang tahun Kita puasa Nabi Daud Maksudnya sehari buka Esok puasa Ataupun Tukas syif Seminggu ni puasa Minggu depan tak puasa Boleh gitu Jadi siang Daud juga Mana puasa Daud ni dia nak separuh umur kita puasa, separuh tak puasa. Jadi boleh kita puasa seminggu, tak puasa seminggu. Itu boleh. Maka puasa, ibadat ni sepatutnya tidak melemahkan tubuh kita untuk menunaikan tanggungjawab. Sahabat mereka, Oi, tak lagi kerja ni puasa sunat. Tak. Buka puasa pergi ke? Okay? Sebab banyak lagi di belakang kita tanggungjawab banyak lagi. Anak nak makan, anak nak susu, isteri nak makan jadi nak pakai jadi kita kena ada maka di situlah kita kata maka di sini kepada ulama mengatakan ini uh, kita nak puasa jangan sampai melemahkan badan kita seperti sebab itulah dia larang puasa pada hari Jumaat mana kita setiap hari Jumaat kita puasa tak boleh puasa sunat tak boleh puasa hari Jumaat saja hari Arafah tak sunat kita puasa di Arafah sebab apa? Sebab hari Jumaat ni hari Allah Subhanahu taala syariatkan kepada kita supaya banyak ibadat. Nak suruh kuat selawat, nak suruh pergi masjid awal, nak suruh kita kita banyak berzikir, kita banyak solat. Jadi kalau kita puasa menyebabkan kita jadi lemah, jangan puasa hari tu. Hari Arafah sama juga. Orang okay, duduk Arafah tu nak suruh berzikir, nak suruh bermunajat banyak, jadi makan. Jadi, jangan terlebih makan, memang kalau tehuk kita tidak. Hmm. Maka di sini para ulama salaf mengatakan bahawa Ibnu Mas'ud contohnya radhiyallahu yuqillu siyam dia tak banyak puasa sunat orang tanya dia kenapa tuan syekh tak banyak puasa sunat dia kata yamnauni min qira'atil quran kalau aku puasa aku ngantuk lemah nak baca quran tak boleh ha wa qira'atul quran ahabbu ilayya baca quran lebih aku suka daripada puasa tak boleh baca quran nah, itu Ibnu Mas'ud kita pulaknya kalau tak puasa Baca Quran kau Kalau tak puasa lah baca Quran. Tak ah, juga. baik puasa. Nah, mana kita kena seimbang. Sebab kalau kita puasa, puasa duk saja untuk ibadat. Tapi kalau tak baca Quran tak jadi walaupun kita pegang Quran di tangan, tak tak masuk. Ya. Maka kira atul Quran, setengah ulama salah kata baca Quran lebih afdal daripada puasa sebagaimana kata Sufyanus Sauri dan demikian juga belajar ilmu. Talumul ilman nafi' mengajar ilmu kita ni kalau kita puasa sunat kita jadi uh, jadi apa ni jadi lemah nak mengajar tak boleh jadi kita boleh buka puasa kita tengoklah jadi talabul ilmi min salatin nafilah menuntut ilmu lebih baik daripada solat sunat solat sunat lebih baik daripada puasa sunat maka kalaulah menyebab kita puasa sunat lemah kita kita buka puasa. Tapi jangan salah guna pula Ada setengah orang ni Dia kata menuntut ilmu Lebih baik daripada solat sunat Kalau orang duduk mengajar Masuk masjid Jangan duduk Jangan jangan menghayat sunat Pakai duduk pula Azah khatah Ini ada setengah orang ni dia, dia, maklum pada, pada anak Dia tanya soalan Betul ke tidak Ada setengah penceramah Ustaz Kalau kita masuk masjid Kita pergi menghayat sunat Tahiyatul masjid tentunya Dia maguh Dia kata menghayat sunat apa ni menuntut ilmu lebih afdal daripada sembahyang sunat kita kata tidaklah siapa mereka tertinggalnya ilmu kita maya sunat dua orang apa apa minit. bukannya maya terawih maya sunat dua dua minit tak apa nah, cerita dia pergi cerita tadi tak habis cerita apalagi kita dah dah sudah jadi kita kena seimbang kalau masuk masjid jangan jangan duduk kecuali semaya sunat tahiyatul masjid contohnya kalau mari kalau orang dah azan kita salat qabliyah ha, itu tak apa jadi jangan salah guna ayat ni. Setengah adalah orang orang tanya soalan, dia kata ustaz, ah, saya dengar cerita ada ustaz tu larang kalau kalau dia mengajar orang okay, main sunat dia larang. Tapi jangan semaya banyak-banyak lah Lepas semaya, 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 semaya. Orang duduk kuliah sini, duduk semaya depan ni ha, nah, Luah lagi ke masjid kita ni nah, Cari tempat lain lah nah, Nak, nak ibadat kat, jangan duduk semaya Duduk semaya, duduk semaya, duduk semaya depan orang ni hmm. Allahu Akbar Kata Ibn Sirin Ibn Sirin kata inna qauman tarakul ilma wattakhazu maharib fasamu wa sallaw bighairi ilmin. Ada setengah orang ni tak suka tidak tidak menuntut ilmu. Tapi kuat amalnya sunat. Banyak puasa tapi tanpa ilmu. ini masalah. Ma amila ahadun bighairi ilmin illa kana ma yufsidu akthar mimma yuslih. Ah kata Ibn Sirin Orang yang beramal tanpa ilmu Merusakkan merus dia lebih banyak daripada kebaikan. Hari ni yang nak duk perhati tengok ni ramai orang okay, pergi umrah Kita baru balik umrah dua hari. Dia panggil umrah hok gi dengan pakej ke umrah hok gi istilah baru dia panggil DIY. Ha banyak orang putih sikit. Duk duk apa cakap? Ah, ha jangan DIY namanya kedah di Aiwa apa ada juga tu. Nah, ha terlaya tu lain tu kedah, kedah kuning tu. Kalau ni masa jenis orang pergi umrah sendiri, pergi bawa dia ya. Tak ada masalah tu, mudah lah ni. Kita beli tiket sendiri, kita beli ambil visa boleh pergi. Tapi yang pentingnya yang nak, nak bagi nasihat di sini kepada tuan-tuan dan puan-puan yang nak pergi umrah ni, selain daripada kita cari package hok murah, kita kena tanya juga ke, siapakah pembimbing yang nak bawa kita. Biar kita kena guru nak bawa. Ha, dia kata, geruk uh, ni. grup ni akan dipimpin oleh ustaz fulan. Dipimpin oleh ustaz kita ke, dipimpin oleh siapa ustaz kita. Yang kita tahu dia ni belajar dalam bak haji, bak umrah. Ha, kita pergi. Jangan pakar, ha, ah, tak apa Ni lah. Ini ada setengah orang ni, dia, dia panggil mudah-mudah kita. Eh. umrah mudah, ya. kita awas saat selik. Ha, tanpa ilmu, banyak kepincangan yang berlaku. Anda duk perhati tengok, dia lalu kok mikok, tak niat. Gih tak, eh lalu mikok, tak niat. Tak apa, kita gini niat tanah esok, kambing seko tu kena payah tu. Banyak dah kena. Ada orang mari tanya gini, oh Allah dia tu ustaz sudahlah satu bah kami, tak niat belako. Tok Syekh dia kata beres ya, kita niat Mekah esok. Kata siapa dia Syekh awak? Dia sebut orang orang memang orang tak mengaji dalam bidang ni. Walaupun dia tu ahli ibadat, kita mengatakan Ibnu Musa so, kata, dia kata apa? Ma amila ahadun bi ghairi ilmin. Siapa dia buat amalan tanpa ilmu? Illa kana ma yufsidu aksar mimma yusleh membuat kerusakan lebih banyak daripada buat kebaikan kita nak pergi ibadat tapi tak ikut sepat sebab itulah anak kata umrah umrah ni tuan-tuan dan -tuan, puan-puan rehlah umrah rehlah ibadat bukannya suka-suka nak pergi ah, tak apa kita jumpa pakai hak murah apa kita pakai hak ni lah jangan mudah-mudah sebab itu dia panggil ibadat bila ibadat perlu hmm. kepada ilmu banyaklah kepenjangan yang berlakunya Pergi tawah tak tahu apa Cukup tu pusingan Tapi orang panggil ruh Kenapa kita tawaf, kenapa kita sa'i Kenapa kita buat macam ni macam ni Kenapa kita cukup contohnya Tak ada siapa nak jelas-jelas Ada setengah tokek tu Tok, Tok, sihat dia bawa orang tu Dia pun bekar rokok pula ha, hak, ni, hak ni orang orang minat Orang orang minat ha, Ada orang baru ni Ada syarikat Hak, hak, hak kita nak pergi dia dia kata ustaz ada orang mari tarik-tarik mari tarik dari dah tafsir gigi dengan kita. Sebab dia tahu Abu anak bawa. Dia kata dia tanyalah sebab apa? Paket ni mahal kau apa? Dok. Marah deoh nah kau risak akok dia satu. Ah <tuluh> <tuluh> uh, kata begeng juga maruh, dia. Marah kita dia marah kita ni sebab kita lara dia sakok. Kita nak suruh dia pergi, orang nak pergi umrah, nak pergi haji, nak pergi cari Haji Mabrur Mekah tu. Bukan pergi cari Haji Malboro, Malboro. Nah. Dia pergi cari tok sah pembekal rokok pada dia. Kita kata mau lagi lah. Dia pergi mabuk rokok di Mekah ni. Apa ha, ha, duduk jalan sana sini. Oh, gi ngau ustaz pun boleh makan kambing, dia boleh makan kambing. Kita bukan soal. Soal ibadat ni kena ada ilmu. Soal ibadat kena ada ilmu. Jadi nasihat kita kepada muslimin dan muslimat yang nak pergi nak pergi umrah tak lah DIY ke nak pergi dengan pakej ke carilah pembimbing yang boleh membantu kita dan kita pun kena tanya jangan duduk pakar ha, ah, saya ikut ustaz dah tak apa lah kena tanya apakah ibadat yang kita buat itu uh, tamaklah pentikan uh, pentingkan daripada kita mukhtasar lataiful ma'arif untuk siri ini kita beri setakat itu dulu insyaallah subhanakallahumma hamdika Ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin